Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi anzala al-Qur'an hudan linnas wa bayyinatin min huda wal furqan. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Yarfa'illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajah. Sadaqallahu azim. An-Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam qala: Man ahya sunnati faqad ahabbani wa man ahabbani kana ma'i fil jannah. Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'ban wa barik lana fi Ramadan. Allahumma a'udzu bika minal baras wal junun wal juzam wa min syai'il asqam. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Ya Nabi Mustafa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, summa ila arwahi ahli kubur wal muslimin wal muslimat والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم وأموات. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Amin. Yang saya hormati Tuan Haji Hari bin Saman, Tuan Imam Masjid Jami' Bukit Pasir. Yang saya hormati Tuan Haji Zakaria. Yang saya hormati Tuan Haji Abdul Rani bin Amin, pengurusi masjid. Yang saya hormati Tuan Haji Abdul Rahman bin Idris, timbalan pengurusi masjid. Yang saya hormati Tuan Haji Zainal bin Muhammad Ibrahim. Yang saya hormati Encik Sanim bin Abdul Rahman. Yang saya hormati barisan Jawatankuasa Masjid, barisan Jawatankuasa Kampung, tuan-tuan haji, puan-puan hajah, tuan-tuan hadirin hadirat yang dirahmati Allah sekalian. Alhamdulillah, syukur pada Allah, pada malam yang berbahagia ini, hari Selasa malam Rabu 14 Rajab 1443 Hijrah, bersama dengan 15 Februari 2022. Alhamdulillah, syukur kepada Allah, kita masih dipanjangkan umur, kita masih dapat melakukan amal ibadat kepada Allah, dan alhamdulillah tuan-tuan, kita diberikan kelapangan masa untuk bersama-sama di rumah Allah ini. Dan mudah-mudahan kita termasuk golongan yang dipermankan Allah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Innama ya'muru masajidallah man amana billah wa yaumil akhir wa aqama as-salat wa ata az-zakah wa lam yakhsha illallah fa 'asa ulaika ay yakunu minal muhtadin. Sadaqallahul azim. Hanya saja yang layak memakmurkan, menghidupkan dan meramaikan masjid Allah itu mereka yang beriman kepada Allah dan beriman kepada hari akhirat, serta mendirikan ibadat solat dan menunaikan zakat dan tidak takut melainkan kepada Allah. Dengan adanya sifat-sifat tersebut, maka diharapkan kita semua menjadi golongan orang yang mendapat petunjuk. InsyaAllah tuan-tuan, moga-moga tuan-tuan yang ada di rumah Allah ini dah berniat itikaf, nawaitu itikaf fi hadzal masjid lillahi ta'ala. Mudah-mudahan amal ibadat kita diterima Allah. Dan mudah-mudahan insya-Allah kita dah berdoa kepada Allah sepanjang bulan Rajab ini,
supaya Allah meningkatkan amal ibadat kita. Dan mudah-mudahan kita bertemu dengan Syakban, dan mudah-mudahan insya-Allah kita bertemu Ramadan. Dan hari ini insya-Allah tuan-tuan, nisfu Syakban kita amal dengan amal yang baik. 27 Rejab kita memperingati peristiwa Isra' dan Mi'raj. Apatah lagi tuan-tuan Ramadan yang akan datang ini, mudah-mudahan kita dapat beramal dengan lebih baik, dan mudah-mudahan kita bertemu dengan malam Lailatul Qadar. Para jemaah yang dirahmati Allah sekalian, syukur kita diberikan Allah petunjuk dalam hidup kita. Kita berpandukan kepada Al-Quran dan berpandukan kepada hadis Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Moga-moga tuan-tuan para jemaah yang dirahmati Allah sekalian, kita tidak akan sesat selama-lamanya. Dan Allah berfirman, a'udzubillahi minasyaitonir rajim, wa la tattabi'u khutuwatis syaitan, innahu lakum aduwwum mubin, innama ya'murukum bisu'il wal fahsya'i wa an taqulu 'ala Allah ma la taf'alun ma la ta'lamun. Allah berfirman tuan-tuan pada suratul Baqarah ayat 168, ayat 169, yang dimengertikan, yang bermaksud, dan janganlah kamu mengikut jejak langkah syaitan. Tuan-tuan, syaitan tak suka kita cari ilmu. Syaitan tak suka kita datang ke masjid. Syaitan tak suka kita mengeratkan hubungan silaturahim. Syaitan tak suka kita mengingati ayat-ayat suci Al-Quran, beramal dengan ayat-ayat suci Al-Quran. Dan syaitan juga tidak menyukai kita mengikut jejak langkah kehidupan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bagaimana hadis yang saya bacakan tuan-tuan, hadirin hadirat yang dirahmati Allah sekalian. Man ahya sunnati faqad ahabbani, wa man ahabbani kana ma'i fil jannah. InsyaAllah tuan-tuan hadirin hadirat yang dirahmati Allah sekalian, ya, kita termasuk golongan yang sentiasa berpegang kepada hadis ini. Sesiapa yang menghidupkan sunnahku, maka sungguh dia telah mencintai aku, dan sesiapa yang mencintai aku, nescaya dia bersamaku di dalam syurga. Nabi tuan-tuan akan bersama kita di dalam syurga. Jadi tuan-tuan, sebut tentang syaitan ini, sungguhnya syaitan itu adalah musuh yang nyata bagi kita, tapi kita tak perasan kadang-kadang. Kata kita kadang-kadang buat tak tahu saja tuan-tuan. Dan syaitan ni tuan-tuan, dia sampai akhir kehidupannya, sampai hari kiamat pun nanti dia akan menyatakan kepada manusia di hadapan Allah. Jadi tuan-tuan, kalau kita lihat tuan-tuan, sesungguhnya syaitan itu hanya menyuruh kamu berbuat jahat. Ya, buat jahat dekat dunia ini. Dia tak suruh ta'muruna bil ma'ruf wa tanhau 'anil munkar. Ya, yang kebanyakannya dia suruh kita buat perkara yang bertentangan dari segi hukum Allah dan juga hukum yang terdapat dalam hadis-hadis Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi tuan-tuan, syaitan nyuruh kita buat jahat dan perbuatan yang keji. Ya, kalau anak gadis yang belum berkahwin, laki-laki yang belum berkahwin, teruna yang belum berkahwin, dia berdua-duaan, dia buat zina. Kita ada setengahnya berjudi. Kita setengah-setengahnya anak muda, nak cari keseronokan, dia ambil perkara yang ditegak Allah, contohnya dadah. Jadi tuan-tuan hadirin hadirat, dia suruh kita buat pekerjaan yang jahat dan keji, dan mengatakan kepada Allah, dan dia mengatakan kepada Allah apa yang tidak kamu ketahui. Syaitan ni kerjanya menyuruh kita buat yang tak baik tuan-tuan, sampai bila-bila. Itu sebabnya tuan-tuan pada hari kiamat nanti,
Ya, ketika hari perhitungan amal kita, yaumul hisab. Yaumul hisab ini tuan-tuan akan terjadi perdebatan di antara manusia dengan syaitan. Kita bertelagah dengan syaitan nanti di yaumul hisab. Apa dia tuan-tuan? Al-Quran telah menyatakan perkara ini, dan tentang tuduh menuduh antara syaitan dengan manusia yang ditipunya. Ya. Bagaimana makhum firman Allah pada surah Ibrahim ayat 22. Saya, tuan-tuan, para jamaah, para makmum, laki-laki dan perempuan penduduk di Bukit Pasir, ya, ini, ya, Parit Jorak, ya, ataupun yang sekitarannya, Allah berfirman, yang makhumnya, dan katakanlah syaitan perkara hisab telah selesai, telah diselesaikan. Bila dah habis selesai tuan-tuan hisab, hitungan amal manusia, termasuklah ibadat solat kita, ibadat sembahyang kita ini, termasuklah niat kita, termasuklah perbuatan kita daripada hidup berumah tangga, hidup kita bermasyarakat, hidup kita, ya, apa pun yang kita buat dari segi amal ibadat. Maka tuan-tuan, bila, ya, dah selesai yaumil hisab tadi, ya, sungguhnya Allah telah menjanjikan kepadamu janji yang benar. Siapa buat baik, dibalas dengan baik. Siapa yang banyak, ya, amal kebajikan, banyak perkara yang dilakukan dekat dunia ini, lebih baik daripada jahatnya mendapat balasan suratan tangan kanan, maka dimasukkan ke dalam syurga. Janji Allah itu benar. Berbakti kepada ibu bapa, ya, hukumnya wajib. Maka tuan-tuan dapat balasan nanti ketika kita di hari kiamat. Dan aku pun telah menjanjikan kepadamu. Syaitan pun janji kepada manusia, aku janji kepada engkau, buat macam ni, makan debat, makan rasuah, makan apa. Ini kerja syaitan tuan-tuan. Bergaduh di antara satu dengan lain, ini kerja syaitan tuan-tuan. Ya, syaitan ni mencegah kita daripada buat baik. Tak payah sembahyang, ya, bergaduh antara satu dengan lain. Ya, dia telah menjanjikan kepada kita kekayaan, dia janjikan kita kesenangan dekat dunia ni. Ya, apa tu? Tapi aku memungkiri janjiku. Dia tipu kita. Syaitan tipu kita. Ya, bergaduh dia antara syaitan dengan manusia. Yang tua, yang muda, yang perempuan, yang lelaki, yang pemimpin dan sebagainya bergaduh. Ya, ketika hari kiamat nanti. Sekali-kali tidak ada kekuasaan bagiku terhadapmu. Syaitan tak ada kuasa nak meringankan, ya, nak mempercepatkan, nak, ya, menolong kita masukkan ke dalam syurga. Syaitan tak ada kuasa. Dekat dunia, dia suruh kita buat perkara yang bertentangan. Kalau kita risau buat perkara yang tak baik, ya, patutnya kita baca Quran. Kalau kita, ya, bergaduh, kita bermaaf-maafan. Kalau kita sakit, ziarah orang sakit dan sebagainya. Tapi syaitan tuan-tuan janji dengan kita, tak payahlah kita sibuk dekat dunia. Tak payah kita hidupkan qiyamul lail, tak payah kita sembahyang berjamaah, sembahyang dekat rumah aja. Ini kerja syaitan tuan-tuan. Dia membisikkan kepada hati kita, bisikkan telinga kita, bisikkan akal fikiran kita, bisikkan kepada anak-anak kita dan kaum kerabat kita. Ya. Jadi dia kata, sekali-kali tidak ada kekuasaan bagiku terhadapmu, melainkan sekadar aku merayu kamu supaya kamu mematuhi seruanku. Syaitan kata, kau ikut aku lah. Ya, dia bergaduh dengan manusia. Oleh kerana itu, janganlah kamu menyalahkan aku. Kau ikut aku, kenapa? Tadi saya dah bacakan dia musuh kita. Tapi kita ikut juga syaitan. Tinggalkan sembahyang, dahaka pada mak bapak, ya, tak baik dengan jiran tetangga, tak baik dengan jamaah, tak nak cari ilmu.
tak nak baca Quran, tak nak ikut sunnah Nabi, maka tuan-tuan, dia jangan kamu salahkan aku, kata syaitan. Hai manusia, jangan salahkan aku, tetapi salahkan dirimu sendiri. Salahkan kamu yang hidup dekat muka bumi ini mungkin 90 tahun, mungkin 100 tahun, mungkin 63 tahun macam Nabi, mungkin 50 tahun, mungkin lepas pencen dia diambil nyawanya oleh Allah 60 tahun atau 55 tahun. Kerja pengarah ke kerja apa tuan-tuan, ya, maka Allah ambil nyawa kita. Jadi syaitan kata, jangan salahkan aku, salahkan diri kamu. Aku sekali-kali tidak dapat menolong kamu. Syaitan tak dapat menolong kita. Yang dapat tolong kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yang dapat tolong kita amal ibadat kita yang kita ikhlaskan, yang kita diredakan Allah. Kita dapat rahmat Allah, kita dapat hidayah Allah. Walaupun kita banyak dosa, tapi kita bertaubat dengan dosa kita. InsyaAllah tuan-tuan, mudah-mudahan akhir kehidupan kita dengan kalimah la ilaha illallah. Dan kamu pun sekali tidak dapat menolong aku. Manusia tak dapat menolong syaitan. Dia bergaduh tuan-tuan, dia berdebat tuan-tuan di hari kiamat. Lepas tu tuan-tuan, sesungguhnya aku tidak membenarkan perbuatanmu mempersekutukan Allah. Wahai manusia, ya, dia kata syaitan ni dekat hari kiamat, dia kata, aku tak pernah engkau menyekutukan Allah. Aku tak pernah menyuruh engkau dahaga pada Allah. Tak pernah engkau, ya, setiap hari sembahyang, ya, ibadat solat kita 5 waktu sehari semalam. Utamakan semua 5 waktu itu. Apatah lagi waktu subuh, waktu isyak, kita utamakan. Yang lain pun utama. Jadi tuan-tuan, kata syaitan, aku tak benarkan kamu menyekutukan aku, yakni Allah. Sejak dulu Allah dah kata, hai manusia, engkau jangan sekutukan aku. Syaitan kata sekutukan aja. Ya, sesungguhnya orang yang zalim itu mendapat siksaan yang amat pedih. Itu sebabnya tuan-tuan, hadirin hadirat yang dirahmati Allah sekalian, moga-moga kita dapat petunjuk daripada Al-Quran, kita mendapat petunjuk daripada hadis Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yang penting tuan-tuan, hidup kita ini, ya, mudah-mudahan kita tahu bagaimana firman Allah, qul linafsin zaikatul maut wa innama tuwaffawna ujurakum yaumal qiyamah. Tiap-tiap yang bernyawa, kita ni yang bernyawa, akan merasakan mati, akan merasai mati. Sesungguhnya pahala kamu akan disempurnakan pada hari kiamat. Ya, itu sebabnya penat kita sembahyang, penat-penat pun kita sembahyang, penat-penat pun kita datang masjid, penat-penat pun kita datang ziarah mak bapak kita. Time gaji kita bagi dia dengan rezeki yang kita dapat. Sama ada makan gaji, ya, dengan kerajaan swasta ke, atau berkebun, bertani, berternak, tetap kita bagi kepada mak bapak kita, mak mertua kita, insya-Allah. Dan kita tunaikan tanggungjawab kita, dan tanggungjawab itu insya-Allah tuan-tuan, kita akan ditanya di hidup di dunia ini. Semua tuan-tuan. Itu sebabnya tuan-tuan yang ada di hadapan saya ini termasuk golongan yang insya-Allah tidak akan melupakan mati. Ya, bagaimana hendaklah kamu perbanyakkan mengingat mati. Bila kita banyak, ya, ingat mati, aktsiru zikra azimiz zat. Ya, ingat mati ni tuan-tuan, kita nak kaya. Kereta sampai 5, 1 bagi wakaf masjid. Untuk buat apa tuan-tuan? Ben jenazah. 1 untuk rumah anak yatim, untuk bawa anak-anak fakir dan miskin. 1 lagi gunakan untuk apa-apa tuan-tuan kebaikan. Kalau kita ada kebun banyak, kita wakafkan untuk tanah
perkuburan, tanah, masjid, buat sekolah, madrasah dan sebagainya. Yang minggu lepas tentang khutbah wakaf, yang insya-Allah kita buat, kita amalkan. Kita ingat mati kita nak jadi kaya, tuan-tuan. Bila dah kaya, kita beramal, tuan-tuan. Ya, harta yang kita dapat ada hak orang lain. Harta yang kita perolehi, kita berikan kepada orang yang memerlukan selain daripada diri kita. Kalau kaya, tuan-tuan, kita pergi haji, kita pergi umrah, bawa isteri, bawa anak-anak. Kalau kita mampu lagi, tuan-tuan, insya-Allah tiap-tiap tahun kita buat korban. Tiap-tiap tahun anak kita dapat lahir, tuan-tuan, kita buatkan akikah, ataupun keluarga itu membuatkan akikah. Apatah lagi, tuan-tuan, hari ini ada setengah manusia yang dalam kesusahan sebab COVID-19 ni, tuan-tuan. Ya, meniaga je. Saya tengok yang meniaga, ya, susah, tuan-tuan. Kehidupannya susah, tuan-tuan. Tapi kita ni tak ingat dengan Allah setengahnya. Masjid masih kosong, tuan-tuan. Baca malam Jumaat, Hamis malam Jumaat, baca Yasin tak datang, tuan-tuan. Ya, baca surah Mulk pun tak buat, tuan-tuan. Setengahnya, tuan-tuan, ya ada kuliah subuh pun dia tak datang, ada majlis ilmu pun tak datang. Jadi, tuan-tuan, Allah memperingatkan kita. Ya, Allah jadikan sesuatu itu ada hikmahnya. Allah turunkan apa-apa di dunia ini untuk manusia mengambil iktibar, ambil ingatan. Itu sebabnya, tuan-tuan, kita dengan orang Islam yang lain ada hak, tuan-tuan. Dan hak-hak ini patut kita tunaikan. Di antaranya dalam hadis Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, an Abi Hurairah qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, haqqul muslim ala muslim hamsun raddus salam wa iyadatul marid wa itba'ul janaiz wa ijabatul da'wah wa tasmitu atis. Riwayat Al-Bukhari wa Muslim. Daripada Abu Hurairah berkata Nabi sallallahu alaihi wasallam, apa dia kata, tuan-tuan? Ya, hak seorang Islam atas orang Islam yang lain, hak orang Islam dengan orang Islam yang lain, hak Muslim dan Muslimat, ya, yang duduk sama ada di kawasan kita, sama ada di negara kita, sama ada di luar negara, hak orang Islam dengan Islam yang lain. Apa dia, tuan-tuan? Dia kata ada 5. Ya. Yang pertama, menjawab salam. Yang kedua, menengok jenazah. Ya, melihat orang sakit dulu yang kedua. Ya, melihat orang sakit. Yang ketiga, menghantar jenazah. Yang keempat, mengabulkan undangan. Yang kelima, mendoakan orang yang bersin. Dalam hadis yang lain ada menyebut lagi, tuan-tuan, ditambah dengan satu perkara. Dalam hadis yang lain daripada Nabi SAW, dia kata hak Muslim dengan Muslim yang lain ada 6. Ya. Pertama, bagi salam, yang ada dalam kitab tadi yang saya bacakan tadi. Yang kedua, orang jika mengundang kita, jemput kita, maka tunaikan undangannya. Lepas itu, tuan-tuan, jika dia meminta nasihat, berikan nasihat. Ini yang tadi kitab tadi tak ada, tuan-tuan. Tambah satu lagi, jika dia meminta nasihat, kita bagi nasihat. Itu sebabnya hari Jumaat tetap ada 2 khutbah. Khutbah pertama, khutbah kedua. Bagi nasihat, majlis ilmu. Ya, majlis tazkirah. Ya, kalau kita membudayakan Al-Quran, kita baca Quran dan berikan maknanya. Kalau di sekolah ada guru kaunseling. Kalau di pejabat kadi ada masalah rumah tangga, bergaduh suami isteri, bercerai ke nak bercerai, maka dia ada khidmat runding cara. Bagi nasihat dulu. Jangan nak cerai aja, tuan-tuan. Ya.
Kadang-kadang tuan-tuan dah bercerai pun dia nak bersama sebagai suami isteri. Saya jumpa 8 tahun tuan-tuan, dia dah bercerai, ya. Yang suami tak berkahwin, yang isteri tak berkahwin, maka dia nak berkahwin semula sebagai suami dan isteri yang sah. Sebab dia dah habis dia punya eddahnya. Dia kena buat permohonan seperti orang nak kahwin baru tuan-tuan. Itu 8 tahun. Yang saya jumpa baru ni 2 minggu yang lepas 1 tahun setengah. Ya. Dia kembali sebagai suami isteri. Dia nikah semula tuan-tuan. Ya, balik kepada isterinya, isteri balik kepada suami yang asal sebab anak tuan-tuan. 1 tahun setengah. Jadi tuan-tuan, ya, kita ni patutnya nasihatkan anak kita. Jangan bapa takut dengan anak nak bagi nasihat. Ibu takut dengan anak nak bagi nasihat. Anak, ya, memberi nasihat yang baik kepada kedua ibu bapa dengan cara yang baik. Sebabnya tuan-tuan, jangan, ya, kita bergaduh dengan sebab harta, dengan sebab kebun, dengan sebab rumah dan sebagainya. Jadi tuan-tuan, bagi nasihat. Lepas tu tuan-tuan, jika dia bersin dan menyebut alhamdulillah, hendaklah anda mendoakan dengan kebaikan untuknya. Jika dia sakit, hendaklah anda menziarahinya, dan jika dia meninggal dunia, hantarkan jenazahnya ke kuburan. Riwayat Bukhari dan Abu Hurairah radhiyallahu anhu. Jadi tuan-tuan, hadirin hadirat yang dirahmati Allah sekalian, dalam hidup kita ni sepatutnya kita, ya, suka dengan nasihat. Ya. Itu sebabnya tuan-tuan, di antara kelemahan kita ni dengan anak-anak, kita tak jadikan bagaimana Rasulullah tegur isterinya, dia tegur anak buahnya, lepas sembahyang dia tazkirah sedikit. Kita pun begitu tuan-tuan, terutamanya pada saya tuan-tuan, ibadat yang utama, ibadat solat kita tuan-tuan. Kena jaga tuan-tuan, anak kita, isteri kita dan sebagainya. Itu sebabnya alhamdulillah kita ada masjid, ada surau, ada diraungkan azan. Dan alhamdulillah tuan-tuan, kita dapat, ya, melakukan amal ibadat sembahyang berjemaah pada waktu-waktu yang telah ditetapkan waktunya. Jadi tuan-tuan, hadirin hadirat yang dirahmati Allah sekalian, itu sebabnya tuan-tuan, dalam kita beragama, kita menyahut seruan ilahi, utamanya ibadat solat tuan-tuan. Ya, lepas tu tuan-tuan, kalau kita lihat lagi tuan-tuan, kita mengerjakan ibadat haji bila tiba masanya, kita dapat, ya, seruan daripada Allah untuk menunaikan haji. Ada setengahnya dapat menunaikan umrah tuan-tuan, ya, walaupun hari ini umrah dah mahal tuan-tuan. Harganya ada yang 9,000, ada sahabat 14,000 tuan-tuan aja mengerjakan umrah. Haji hari ini dah 20,000 ke atas, 24,000. Ada yang saya pernah jumpa 65,000 seorang. Tapi dia dekat dengan, ya, masjid, dan makannya mungkin berbeza, tempat tidurnya juga berbeza. Tapi pada saya tuan-tuan, ibadat haji ni niatnya kerana Allah. Saya pergi tahun 80 tuan-tuan kali pertama. Ya, masa tu bangunan kecil lagi tuan-tuan. Banyak 4 tingkat. Ya, masjid lagi tak besar, ya, macam sekarang. Ya, tahun 1900 sampai tahun 80 saya pergi kali pertama. Kali kedua saya pergi 2004 masa tsunami 2005. Itu bangunan dah besar tuan-tuan, banyak bangunannya. Ya, kalau kita di Arafah tu dah ada pokok. Kalau di Mina tuan-tuan, kita tak lagi atau tidur di kawasan yang dekat dengan ukuf di padang Arafah tadi, ataupun kita melontar jumrah, dia dah jauh. Muasim tuan-tuan tempatnya. Siapa yang pernah pergi haji lah tuan-tuan. Kalau yang umrah ni tuan-tuan,
Zaman dulu ya senang sangat tuan-tuan. Tiap-tiap ya kalau ada duit seberapa banyak yang kita boleh pergi. Haji pun tiap-tiap tahun boleh pergi. Saya ingat tuan-tuan tahun 80, kalau nak pergi 81 pun boleh pergi. 82 pun boleh pergi. Masa tu dah naik kapal terbang. Di Subang, dia tak ada lagi di Senai. Di Subang aja dia tuan-tuan. Jadi tuan-tuan insya-Allah moga-moga kita tuan-tuan dapat ya, dengan sebab apa tuan-tuan menyahut panggilan ilahi. Cepat atau lambat aja tuan-tuan. Dan satu lagi perkara yang patut kita buat ya, bagaimana kita mengeratkan hubungan silaturahim. Siapa yang pernah mengerjakan haji wukuf di padang Arafah dalam keadaan baju yang sama, ya, dia masih berihram tuan-tuan. Dia banyak berdoa, bermunajat, meminta pertolongan kepada Allah, minta sesuatu hajat kepada Allah. Dan pada masa itu manusia berkumpul tuan-tuan di padang Arafah. Dan bertemulah, kalau kita lihat sejarahnya, Nabi Adam bertemu dengan Siti Hawa di Jabal Rahmah. Jadi tuan-tuan hadirin hadirat yang dirahmati Allah sekalian, Allah jadikan kita manusia daripada laki-laki dan perempuan, dan kamu ya menjadikan kamu daripada berbagai bangsa dan suku supaya kamu dapat berkenalan beramah mesra antara satu dengan lain. Itu sebabnya Allah berfirman innamal mu'minuna ikhwah. Sebenarnya orang-orang yang beriman itu adalah bersaudara. InsyaAllah tuan-tuan. Duduk di kampung kita jadi saudara tuan-tuan. Lainlah nasab keturunan tuan-tuan. Jadi ahli waris sebagainya. Itu yang terkuat dah tuan-tuan. Dan disebut lagi tuan-tuan dalam hadis Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, al-muslimun ihwah la fadla ahadin illa bitaqwa. Orang-orang Islam itu bersaudara, tidak kelebihan atas seorang itu melainkan dengan takwa kepada Allah. Jadi tuan-tuan, kita semua ni bukan sebab kekayaan kita, bukan sebab bangsa kita, dengan sebab apa tuan-tuan, tapi takwa kita kepada Allah, amal ibadat kita, cara hidup kita, ya, kita membaca Quran, kita mengikuti hadis-hadis Nabi, kita beramal bagaimana para ulama buat amalan sepertinya. Jadi tuan-tuan hadirin hadirat yang dirahmati Allah sekalian, dalam hadis Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam menyebut lagi tuan-tuan, ya, seorang muslim itu adalah saudara muslim yang lain, tidak boleh menganiayanya, tidak boleh membiarkan dia dianiaya oleh orang lain. Contohnya tuan-tuan kalau kita lihat di Palestin, ya, di Bangladesh dan sebagainya tuan-tuan, di Myanmar yang Islam tuan-tuan, kesian tuan-tuan. Ya, kita ni untung tuan-tuan, nak beribadat buat dah. Itu sebabnya saya sebut itu tuan-tuan, orang yang tidak dihormati ada 4 golongan manusia. Pertama, manusia yang meninggalkan ibadat solat, disuruh ya buat, disuruh bertaubat dia tak buat. Yang kedua, orang yang dah berkahwin dia berzina, ya, muhsan ni tuan-tuan, tak payah dihormati. Yang ketiga tuan-tuan hadirin hadirat yang dirahmati Allah sekalian, kafir harbi, tak payah juga dia hormati. Jadi kalau kita lihat tuan-tuan, ya, orang-orang ini tak payah dihormati. Yang keempat, orang yang murtad. Orang yang murtad ni tidak payah dihormati, sebab dia keluar daripada agama Islam dengan perbuatannya, dengan sebab perkataannya, dengan sebab niatnya. Tuan-tuan hadirin hadirat yang dirahmati Allah sekalian, dalam hadis tadi tuan-tuan, siapa yang menyempurnakan hajat saudaranya, nescaya Allah semoga nescaya Allah menyempurnakan hajatnya. Betul tuan-tuan. Kita memudahkan kerja. Ya, contohnya tuan-tuan, orang nak nikah, macam mana nak nikah, mudahkan dia. Kalau dia minta nasihat, bagi dia nasihat. Dia adik-beradik bergaduh dengan sebab harta, kita bagi dia nasihat. Ya, kita tunaikan hajatnya tuan-tuan supaya dia baik antara satu dengan lain.
Siapa yang melepaskan kesusahan seorang muslim di dunia ini, dia bantu orang yang susah, dia bantu perkara yang tak dapat diselesaikan, nescaya Allah melepaskan kesusahannya pada hari akhirat nanti. Kita tak macam tu tuan-tuan. Syaitan tak dapat ganggu kita. Dan siapa yang menutup aib seorang muslim, nescaya Allah akan menutup keaiban dirinya pada hari kiamat. Itu sebabnya tuan-tuan, kalau orang bergaduh jangan dibesar-besarkan. Kalau buat salah jangan dibesar-besarkan. Mungkin dia tersilap, mungkin dia dah terajak, maka kita suruh dia bertaubat, kita tutup keaibannya. Dan kalau kita lihat tuan-tuan, biar orang bergaduh, kita damaikan. Itu sebabnya tuan-tuan, kita kasih kepada orang muslim. La yu'minu ahadukum hatta yukhibbu li akhihi ma yukhibbu li nafsi. La yu'minu ahadukum hatta yukhibbu li akhihi ma yukhibbu li nafsi. Tidak sempurna iman seseorang kamu sebelum dia mengasihi saudaranya, saudara sesama muslim, sebagaimana dia mengasihi dirinya sendiri. Macam kita lah tuan-tuan. Hari ini kita bagi salam, Assalamualaikum. Bagi salam hukumnya sunat, jawab wajib. Wajib mesti tuan-tuan. Yang tua bagi salam yang muda. Kita mendoakan selamat sejahtera atas kamu sepanjang masa dan dapat rahmat Allah Subhanahu wa taala. Bagi salam tuan-tuan. Jadi itu sebabnya tuan-tuan, mudah-mudahan kita dapat memberi salam tuan-tuan. Dalam hadis Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kamu tidak dapat masuk syurga. Dalam hadis Nabi menyatakan, kamu tidak dapat masuk syurga sehingga kamu beriman. Kamu belum beriman dengan sempurna sehingga kamu mengasihi antara satu sama lain. Mahukah aku tunjukkan kepada kamu suatu antara satu sama lain? Mahukah aku tunjukkan kepada kamu suatu perkara, jika kamu melakukannya tentu akan wujudlah kasih sayang antara kamu, iaitu lafazkan salam antara kamu. Tuan-tuan, lafazkan salam. Itu sebabnya orang muda kena menghormati orang tua. Kita dengan guru kita bagi salam tuan-tuan, insya-Allah. Tapi tuan-tuan, ketika dalam ibadat solat, pada tahiyat yang akhir ada dua salam. Salam pertama dan salam kedua. Assalamualaikum warahmatullahi. Jangan pula makmum sebelah jawab Waalaikumsalam warahmatullahi. Yang jawab itu tuan-tuan Allah, yang jawab itu malaikat, makhluk yang lain menjawab tuan-tuan. Itu sebabnya tuan-tuan, kita ni tuan-tuan, walaupun pada masa itu pada pendengaran kita tak ada orang yang jawab, sebenarnya Allah jawab, malaikat jawab. Dan kalau kita lihat lagi satu tuan-tuan, perkara yang saya nak sebut, memenuhi undangan. Undangan ni kalau orang jemput kita pada yang baik, insya-Allah tuan-tuan. Itu sebabnya kita penuhilah undangan itu. Jika kita ada uzur syar'i tak apa. Kalau walimatul urus itu ada perkara yang maksiat, jangan kita datang. Apatah walimatul dukhul, wajib datang. Tapi hari ini saya ingatkan tuan-tuan, para jamaah yang dirahmati Allah sekalian, kalau datang pergi ke majlis walimatul urus, jangan bersalaman. Saya galakkan jangan bersalaman. Kita tahu hari ini kita ada COVID tuan-tuan. Hari ini tuan-tuan, kalau saya sebagai juru nikah, kita boleh nikahkan di Masjid Sultan Ismail. Dan saya lagi satu tempat di Masjid Tengku Laksmana Yongping. Dan kita juga dibenarkan bernikah di balai raya yang tertutup, tapi tak boleh ramai. Dia 10 orang je. Siap yang penting 15 lah. Yang ramai pun 20. Tak boleh lebih daripada itu. Dia kena imbas sihat, sejahtera. Begitu juga dewan-dewan dah dibenarkan. Dewan yang tertutup lah. Tapi yang paling mudah saya tengok di Masjid Sultan Ismail.
nikah sekali 10 jalan tuan-tuan, baca sekali khutbah, nikah satu-satu. Lepas dia mewakilkan kepada kadi atau naib kadi untuk menikahkan anaknya, walinya tadi tuan-tuan, sama ada bapanya atau datuknya atau saudara laki-laki seibu sebapa, maka kita pun nikahkan. Ya, tak payah pegang tangan. Ya, aku nikahkan di kau, aku kahwinkan di kau, ini dengan ni. Ya, dengan mas kahwinnya, dia jawab aja. Ya, baca lapas taknik pun senang, dah dicatatkan. Ya, untuk nikah pun dah dicatatkan lafaz ijab dan kabul, senang aja tuan-tuan. Ada setengahnya suka, baiklah PKP ni tak banyak belanja kata dia. Ya, apa yang lain-lain lah, dia suka sangat. Tak banyak, ya paling banyak pun kata dia RM1,000. Sebab tak ada majlis orang tua. Tapi kebanyakannya hari ini dah buat tuan-tuan. Jemput sampai 1,000, jemput sampai 500, tuan-tuan. Tapi kena hati-hati lah tuan-tuan, ya, memenuhi undangan ni. Cuma saya nak ingatkan, kalau kita yasinan, tahlil tuan-tuan, kalau dijemput datanglah. Majlis tahlil datanglah. Jangan kita suka jemput tapi kita dijemput, kita tak datang. Ini satu amalan yang kadang-kadang berlaku dalam kehidupan kita di kampung-kampung. Orang lain datang, dia dijemput tak datang. Bising pula, kenapa kau tak datang? Dia tak pernah datang. Ini yang saya ingatkan tuan-tuan. Lepas tu tuan-tuan, ya, kita bagi nasihat ni yang saya sebut tadi lah. Ya, siapa dalam hadis Nabi, siapa yang melepaskan kesusahan seorang daripada kesusahan duniawi, nescaya Allah melepaskan kesusahannya daripada kesusahan pada hari akhirat. Dekat dunia dia lepaskan kesusahan dunia, dekat akhirat Allah lepaskan kesusahan akhirat. Ini janji tuan-tuan. Ia dalam hadis Nabi Muhammad SAW. Lepas itu tuan-tuan, hadirin hadirat yang dirahmati Allah, mendoakan orang bersin. Ya, bersin ini tuan-tuan, kalau ya adalah Rasulullah SAW, apabila dia bersin, baginda memuji Allah dengan menyebut Alhamdulillah, dan segala puji bagi Allah. Maka orang yang mendengar mendoakan, Yarhamukallah, Allah memberikan rahmat kepadamu. Ya, dan Nabi menjawab, Yahdikumullah wa yuslihu balakum, semoga Allah memberi hidayah kepadamu dan menenangkan hati pemikiranmu. Ya, mudah-mudahan Allah bagi hidayah kepada kita dan Allah tenangkan hati kita, pemikiran kita. Itu yang kita hendak tuan-tuan. Tetapi tuan-tuan, bersin yang kurang daripada 3 kali adalah petanda badan kita sihat. Justru itu disarankan orang yang bersin kurang daripada 3 kali ini tuan-tuan, hendaklah memuji Allah Alhamdulillah. Jika bersin melebihi 3 kali, hendak adalah petanda bahawa yang bersin itu akan mengalami sakit sesama. Oleh itu tidak disunatkan. Lebih daripada 3, 4 ke 5, 6 ke, tak disunatkan mengucapkan Alhamdulillah. Memadai dia berjaga-jaga daripada sakit. Itu je. Mungkin makan panadol, makan apa, baca selawat ke sebagainya. Tapi dia tak payah menyebut Alhamdulillah. Lebih daripada 3 kali, biasanya dapat sesama. Jadi tuan-tuan, hadirin hadirat yang rahmati Allah sekalian, lagi tuan-tuan, saya nak sebut tuan-tuan tentang adab menziarahi pesakit. Sebelum kita bang ni sikit tuan-tuan. Ya, dalam hadis Nabi Muhammad SAW, orang yang datang menziarahi disunatkan duduk di bahagian kepala pesakit. Dalam hal ini Imam Al-Bukhari meriwayatkan hadis daripada Ibnu Abbas radhiyallahu anha, adalah Rasulullah SAW apabila menziarahi orang sakit, baginda duduk di kepalanya dan berdoa sebanyak 7 kali. As'alukallah al-azim Rabbil arshil azim an yasfiyaqa. Kita bang dulu sekejap tuan-tuan, nanti sambung sikit lagi tuan-tuan. Kita bang sikit je.
Para jamaah yang dirahmati Allah, kita sambung sikit tuan-tuan. Saya berhenti pukul 8.45. Para jamaah yang dirahmati Allah, biasa kita duduk, mana kita duduk? Rupanya tuan-tuan, sunat kita ziarah orang sakit ni duduk di bahagian kepala pesakit. Ya, dan kita berdoa, as'alukallah al-azim rabbal arsyil azim an yasfiyaka. Aku mohon kepada Allah yang Maha Agung, Tuhan Aras yang Agung, semoga Dia menyembuhkan penyakitmu. Kita sebut tuan-tuan, bismillahirrahmanirrahim. Kalau tak pandai baca doa ni, ya, sembuhkan penyakitnya. Dan kita berziarah jangan lama sangat. Kalau dia sakit berpanjangan, datanglah untuk menziarahinya sekurang-kurangnya 2 hari sekali jika ada kelapangan. Dia tak boleh tiap-tiap hari, 2 kali sehari. Lepas tu tuan-tuan, jika dia tidur, jangan dikejutkan. Doakan pesakit supaya cepat sembuh. Bagaimana Siti Aisyah mendoakan, ya, daripada Sayyidatina Aisyah bahawa Nabi Muhammad SAW menyapu dengan tangan kanannya sambil berdoa untuk menziarahi isteri-isteri baginda. Nabi berdoa, ya Allah, ya Tuhan sekalian manusia, hilangkan penyakit, sembuhkan kerana Engkau Maha Penyembuh. Tiada menyembuhkan melainkan penyembuhan. Sungguhnya penyembuhan yang tidak meninggalkan penyakit. Okey tuan-tuan, jika pesakit mengadu terasa sakit pada bahagian tertentu, ni tuan-tuan kalau pergi ziarah, dia kata sakit, suruh dia meletakkan tangannya di tempat berkenaan. Tangan dia letak pada tempat, kata di perut, letak dekat perut. Kalau di tangan, di tangan. Kalau di kaki, di kaki. Kemudian disuruh dia berdoa yang dilakukan oleh Nabi Muhammad SAW, iaitu dengan letakkan tanganmu di tempat sakit dan bacalah bismillah 3 kali. Kemudian a'udzu bi'izzatillah wa qudratihi min syarri ma ajidu wa aqdir. Aku berlindung dengan kebesaran Allah dan kekuasaannya daripada kejahatan yang aku rasa dan aku takut. Tuan-tuan, hadirin hadirat, suruh dia pegang tangan. Paling tidak pun baca a'udzubillahi minasyaitonirrajim, bismillahirrahmanirrahim. Dan dinyatakan lagi tuan-tuan, hadirin hadirat, bila kita ziarah pesakit ini, yang kita doakan, kita hiburkan dia. Dan satu lagi tuan-tuan yang kita patut amalkan perkara ini, sunat kita minta kepada pesakit supaya berdoa untuk kebaikan diri anda, diri kita. Kerana doa pesakit itu dimakbulkan Allah. Sabda Nabi Muhammad SAW yang bermaksud, jika anda menziarahi pesakit, maka suruh dia mendoakan anda, kerana doanya sama dengan doa para malaikat. Ini jarang kita dengar tuan-tuan. Ya, itu sebabnya datang tengok orang sakit, suruh dia doakan kita walaupun dia sakit. Sebab doanya itu sama dengan doa para malaikat. Ya, riwayat Ibnu Majah, Ibnu As-Sunni daripada Umar Ibnu Khattab radhiyallahu anhu. Tuan-tuan, yang akhir saya nak sebut tuan-tuan, iaitu bila sakit itu nazak, hampir meninggal dunia, ingatkan dia agar menyebut kalimah la ilaha illallah. Kerana Nabi Muhammad telah bersabda yang bermaksud, talqinkan orang yang hampir mati dengan ucapan la ilaha illallah. Hendaklah diajar kalimah ini dalam keadaan yang tenang, jangan tergesa-gesa, tidak bertubi-tubi. Berikan peluang kepada sakit yang sedang nazak itu mengikutinya. Sekiranya dia berkata dengan perkataan yang lain, contohnya, mana isteri aku, mana kebun aku, mana duit aku, ya, ajarkan semua dengan kalimah tauhid ini, kalimah la ilaha illallah. Ucapan kalimah tauhid ini amat penting bagi mereka yang hampir meninggal dunia. Itulah yang dinamakan mati dalam husnul khatimah, yang dijamin masuk ke dalam syurga. Sabda Nabi Muhammad SAW, siapa yang akhir sebutannya akhirnya dengan ucapan la ilaha illallah, maka dia akan masuk ke syurga. Riwayat Al-Bazzar
daripada Abi Sa'id. Tuan-tuan. Jadi tuan-tuan hadirin hadirat yang dirahmati Allah, mudah-mudahan tuan-tuan kita dapat mengamalkannya. Yang akhir tuan-tuan, hantar jenazah ke kuburan. Mungkin tuan-tuan kita mampu untuk memandikan, mungkin kita mampu untuk mengapankan, mungkin kita mampu untuk jadi imam atau makmum menyembahyangkan. Yang ketiga, kita hantar jenazah ke kuburan. Mungkin imam yang baca talqin, mungkin kita yang menggali yang lahat, yang mengkimbut ataupun menutup liang lahatnya dengan tanah. Jadi tuan-tuan, buatlah tuan-tuan, mudah-mudahan kita termasuk golongan yang mengamalkan sunnah Nabi menghantar jenazah ke kuburan. Jadi tuan-tuan, kalau kita hantar ke kuburan ni tuan-tuan, dia amalan ini menjadi tuntutan orang yang hidup kepada orang yang mati, walaupun hukumnya fardu kifayah. Tapi alangkah baiknya kalau saudara Islam yang mahu menghantar jenazah itu ramai ke tanah perkuburan. Si mati sedang dalam keadaan tenggelam timbul dan patut ditolong dengan doa sebanyak mungkin. Kerana orang yang hidup, orang yang hidup, semoga dia dapat menjawab soalan mungkar dan nakir, dan seterusnya mendapat limpahan rahmat dan keampunan serta balasan nikmat kubur. Mudah-mudahan tuan-tuan, kita datang doakan dia. Dan keluarga dan si mati juga akan merasa terhibur dengan ramainya sahabat andai yang memberikan si mati kepada si mati daripada keluarganya yang ditinggalkan. Tapi saya ingatkan tuan-tuan, perempuan yang kematian suami tidak boleh menghantar jenazah perkuburan. Dia ada ihdad, berkabung. Dan berkabung itu kena tunaikan 4 bulan 10 hari. Tuan-tuan. Dan satu lagi, jangan bercampur antara perempuan dengan laki-laki. Itu sebabnya tuan-tuan, sebaiknya biar laki-laki dulu baru perempuan. Gitu tuan-tuan. Tapi kalau pergi sama, tapi jangan bercampur gaul. Diasingkan perempuan dengan laki-laki. Jadi tuan-tuan, insya-Allah mudah-mudahan kita termasuk golongan mengikut sunnah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dan insya-Allah tuan-tuan dalam hidup kita mendapat rahmat hidayah daripada Allah, dan mudah-mudahan kehidupan kita dirahmati Allah sepanjang masa. Dan mudah-mudahan insya-Allah tuan-tuan akhir kehidupan kita dengan kalimah la ilaha illallah, mati kita dengan husnul khatimah. Jadi cukup sampai di sini tuan-tuan. Mudah-mudahan sedikit ingatan daripada firman Allah dan juga hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ini dapat kita amalkan dalam hidup seharian. Wallahu a'lam bishawab. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal jannah wa na'udzubika min sakhatika wan nar. Allahumma innaka kun karimun tuhibbu afwa anna wa an walidina wa an jami'il muslimin wal muslimat wal mu'minin wal mu'minat al ahya'i minhum wa amwat. Allahumma inna nas'aluka khaira hadzal yawm fadhahu wa nasrahu wa nurahu wa barakatuhu wa huda. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Walhamdulillahi rabbil alamin. Subhanakallah wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta wa atubu ilaik. Subhanakallah wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta wa atubu ilaik. Subhanakallah wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta wa atubu ilaik. Bismillahirrahmanirrahim. Wal 'asr innal insana lafi khusr illal ladzina amanu wa 'amilus solihati wa tawassaw bil haqq wa tawassaw bis sabr. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.